السلام عليكم. سولو اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر. Tengok tepi pokok tu tadi. يا الله يا ربي يا كريم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله. دي لو رانكا في السل العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت كل شيء قدير. الله أكبر، أكبر ذكاء. يا الله يا ربي يا كريم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد،
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صل على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. السلام عليكم يا رجال الغيب، يا معشر الجن، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Perlihatkan lagi dan perwujudkan lagi diri kau. يا معشر الشباب، tu siapa tu? Kau nampak yang duduk kat atas? Nampak tak? Takkan orang tadi ya? Assalamualaikum. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Hei. Betul lah weh, ada orang lah. Nampak weh? Nampak? Ada orang tu. Bang, Assalamualaikum. Bang. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nampak tak, geng? Nampak? Ada satu benda melintas laju ke belah sini. Kau melintas depan mata kau. Kau zahirkan depan mata. Tunjuk. Mana sosok kau, ya jin? Tunjuk. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dengan nama Allah, maka kau datanglah kepadaku, menjemahlah kalian. Bukakan pintu untuk aku. Keluar. Keluar. Allahu Akbar. Okey, nampak sama-sama je, geng. Nampak sama-sama je. Aku tak tahulah kalau korang nampak tak nampak, tapi nampak sama-sama je. Aku dah zoom lampu habis ni. Nampak? Subhanallah. La ilaha illa anta. Allahu Akbar. Wei. Okey. Dia pasal saya jumpa. Dia pati, pati, dia pati, pati. Keluar kau. Keluar kau. Keluar kau, tunjukkan. Keluar kau. Keluar kau lagi. Tunjukkan. Tujukkan lagi. Tujukkan lagi. Kafaya Aisyah. Baik. Jad. Jad. Dah sampai belum? Okey. Saya dengar suara mengilai, so saya tak nak fokus, saya nak naik ke atas sebab masa dah berjalan dengan laju.
Allah, aku tengok something tadi. Tu, apa tu? Ui! Apa tu? King, ni tadi terbuka macam ni tau. Ha, lepas tu bila... Tadi... Bukan aku dah buka ke tadi benda ni? Oh, depan mata. Depan mata. Allahu Akbar. Hoi! Kusman. Kusman Ras. Kusman, Astagfirullah, Allah Akbar. Siapa tu? Memang pengecut lah kau ni. Tak nak bergerak pula. Memang dia tak nak bergerak tu, okay? Memang kalau... Okay. Okay. Dia malu betul. Oh, ya Allah! Apa tu? Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai! Apa? Siapa tu? Wei! Hei! Siapa tu? Ni bukan hantu ni. Tak bergerak pun kau. Lah. Eh? Kau skim aku hantu? Tai punya hantu. Benda ni memang dah lama kat sini. Dia memang tempat dekat sini, geng. Ni. Benda ni memang dah lama gila kat sini, geng. Dia memang selalu pasang. Okay. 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 Siapa kat dalam? Wi. Eh? Eh, bang. Kenapa? Kenapa, bang? Eh, siapa tu? Allah Akbar. Eh. Hey. Eh, hey, apa kat dalam tu? Hui. Hai. Apa tu? Bang! Apa tu?
Memang ada guys. Oi. Apa tu? Keluar. Siapa ada Maxis? Siapa ada Maxis? Kabus tambah tebal. Woi! Bang! Bang, kebaya merah, bang! Woi! Tanganku hanya ingin merungkai. Janganlah kalian menguji aku lebih daripada kemampuanku. Innahu Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bang! Abang tengok tak apa ni, bang? Wush! Huh! Dia muncul, geng! Gula-gula! Salamun ala Sulaiman fi'al. Nampak? Hei! Dia tunggu depan tu, hei! Hei, kakak, kakak! Follow bagi aku, follow bagi aku! Kau follow bagi aku, hei! Follow bagi aku! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilang weh. Wah. Masuk dalam sekali ke ustaz ni? Kau jom. Jom. God. Ini sihir, God. Kau tengok tu. Ni. Ni sihir, God. Siap jarum segala bagai, God. Ini sihir weh. Kesian orang yang kena ni weh. Nak tolong ke tak? Aku tanya kau kat, nak tolong ke tak? Kalau tak nak tolong, kita belah, kita gerak. Kalau kesian, kita tolong. Itu je saya cakap. Sekejap bagi aku rapat. Betul, tolong cabut tu pahala betul, tolong orang. Tapi kalau badan saya tak cukup kuat, saya balik kena ni, geng. Saya balik yang kena ni. Kau tengok ni, siap ada kusi-kusi ni lagi semua ni. Bang, ada orang kat dalam ni ke, bang? Ha? Tawul ni memang ada hari tu. Weh, yang ni apa ni, yang ni? Yang ni? Allahu Akbar. Ada suara. Bismillah. Tu ada besi dawai berapa? Kat, aku kena buka tali dia ni tengah ni. Aduh.